kita membina menara merdeka. Satu selapan yang sangat tinggi. Yang sekarang disahkan sebagai bangunan kedua tertinggi dunia. Negara kecil Malaysia mempunyai menara yang tertinggi kedua dunia selepas Burj Khalifa di Dubai. Bukan di Rusia, bukan di Amerika, bukan di China. Malaysia tempat nombor dua bangunan paling tinggi. Bukan main-main. Dan rasuah kita juga tinggi. Bangunan kita tinggi, dan rasuah kita yang tidak sepatutnya berlaku. Pegawai jawatan awam sebanyak 2,424 kes melakukan rasuah. Ini dikeluarkan oleh statistik negara kita. Dan dilaporkan oleh akhbar bukan lagi sebagai satu rahsia. Tetapi rahsia terbuka. Dan kita juga menghasilkan 1,159,000 anak luar nikah sehingga 2013. Ini dikeluarkan oleh statistik JPN. Statistik ini bukan rahsia lagi. Ia dilakukan dalam akhbar kita. Kita tanam benih bersama ketika kita merdeka dan sekarang benih yang kita tanam telah tumbuh. Kita harapkan buah yang manis tetapi buah yang beracun yang kita petik hari ini. Kita sama-sama bertanggungjawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Muslim-muslim yang dihormati Allah sekalian, alhamdulillah. Sebenarnya dengan bulan Rabiul Awal saya diminta oleh Rustiam Surau untuk membincangkan tajuk yang bertajuk siapakah kita sebenarnya. Dan sebenarnya kita telah tahu siapa kita tetapi hari ini saya diminta untuk sekali lagi mengulangi sejarah gemilang umat Islam dalam konteks kita umat Melayu di semenanjung ini. Kita mulakan dengan ayat surah Al-Hujurat, Al-Zubillah Syaitan Rajin, ia yang nasi nak rakum, ini nak rakum mencerung orang se, wajar rakum coba untuk balik tanah rakum. Allah tak rakum, Allah lima fadil seorang aja. Wahai manusia, sesungguhnya kami mencipta kamu dari lelaki dan wanita, dan kami jadikan kamu ber ber berkabilah, berpuak berbangsa-bangsa supaya kamu saling kenal mengalir. Dan semuanya yang paling mulia di sisi Allah di kalangan kamu ialah yang paling bertakwa. Dan Allah maha mengetahui, maha mengetahui segala hamba-Nya. Dan inilah kita lah satu keluarga yang besar. Seluruh manusia di atas muka bumi ialah satu keluarga. Kalau Adam ada, ada Torak, seluruh kamu di bawah Adam. Adam di tanah dan yang paling mulia di kalangan kamu ialah yang paling bertakwa. Dan kita dapatkan satu jurang daripada keluarga Adam ini kita ditakdirkan mendiami satu kawasan yang sangat istimewa ini iaitu tanah Melayu. Inilah bumi yang dipuji oleh pengkaji sejak zaman berzaman. Ini peta yang dilukis oleh Ptolemy. Ptolemy ialah adik kiri kepada Alexander the Great. Alexander the Great telah mengembara ke timur, membuka mengalahkan musuhnya di Parsi, India, termasuk Samarkand tetapi adiknya Qatarami mengatakan dia ingin meletakkan namanya setinggi abangnya Alexander the Great dan dia menjadi pengembara dia melukis peta dan ilmu yang ditinggalkan oleh para ambiak satu masa dulu ilmu yang berkaitan dengan pelayaran astronomi falak Allah kurniakan kepada Nabi Idris AS daripada Nabi Idris AS ialah ilmu ini di salin turut temurun akhirnya orang Yunani Greece menguasai sebahagian daripada ilmu astronomi yang diterokkan oleh Allah Subhanahu taala kepada Nabi Idris salam Nabi Idris salam dikenali dalam sejarah barat sebagai Hamis Hamis maksudnya para anbiya dan Nabi Idris ini dikenali sebagai Hamis yang ketiga dialah yang mengajar kepada kaumnya tentang ilmu astronomi mengira tentang tahun, bulan dan jadual. Ilmu ini kemudiannya disalin oleh ilmuwan daripada Yunani dan ilmu yang dikaji oleh Ptolemy sebahagian daripada ilmu yang Allah berikan kepada Nabi Idris AS. Namun mereka tidak dapat kita dapat pertahankan apakah ajaran Nabi Idris ini dipertahankan oleh mereka atau tidak. Tetapi kebanyakan mereka telah menyeluruh daripada agama yang hanif yang dibawa oleh Nabi Idris AS. Pada jemaah yang saya hormati, inilah peta negara kita yang disebut sebagai semenanjung emas. Bumi yang sangat cantik, didiami oleh manusia yang sangat istimewa. Bangsa Melayu, itu disebut oleh pengembara Bangsa ini, bangsa yang sangat toleransi dengan penduduk yang datang kemudian. Bertalaansu, lidahnya sangat lembut dan bangsa ini dapat menyebut seluruh bahasa lain dengan tepat. Tidak ada bangsa yang dapat menyebut lidah dengan tepat seluruh bahasa kecuali Melayu. Dan itulah disebut oleh seluruh pengkaji bahkan dalam setengah hal. Apabila kita bercakap Arab, orang Melayu lebih fasih kepada orang Arab sendiri. Kalau kita baca Al-Quran, kitalah yang juara dalam tilawah. Orang Arab tidak pernah juara dan sesungguhnya lidah kita, lidah yang paling lembut Allah berikan dan sifat yang paling lembut. Orang Melayu berkias apabila dia ingin menyatakan satu dia menggunakan pantun dia berlapik untuk menyatakan tidak dan itulah satu bangsa yang berdemi satu bumi yang sangat indah ia disebut oleh semenanjung emas bumi yang sangat kaya kita sedikit miskin apabila Ptolemy melukis garisan Fatul Istiwa berada di tengah-tengah tanah Melayu Sedangkan sekarang tanah Melayu garisan fatus ini berada di selat di bawah Singapura. Apakah peta ini tidak tepat? Ataupun bumi telah berubah sehingga sebahagian daripada alam Melayu telah hilang dan sebab yang kita dengan sekarang fatus ini berada di selatan tanah Melayu di selatan Singapura dan kita ini berada lima darjah ke utara. seolah peta ini tidak tepat. Sebenarnya tepat tepat ketika dia dilukis dan Ptolemy mempunyai ilmu yang diwarisi daripada Nabi Isa AS dan itulah kekuatannya dan peta yang dilukis oleh Ptolemy katanya sangat tepat dalam kata sini bangsa daripada keturunan Adam AS kita lah satu jurai dan kita ditakdirkan tinggal di kawasan Asia Tenggara ini. Oleh sebab itu kita lihat bangsa dunia terbagi pada tiga grup polis forensik lebih paham dari saya. Ada semetik, ada mongoloid, ada afrikano dan kita termasuk dalam pecahan daripada mongoloid. Dan peta yang berwarna pink itu sebahagian daripada jurai keluarga manusia yang besar. Terdapat tiga bangsa yang besar dan Melayu satu jurai daripada bangsa yang besar ini. Dan mereka semualah daripada keluarga Nabi Nuh AS sebagaimana Allah sebut dalam surah As-Saffat wa ja'alna bainan dan semua manusia yang ada di semua bumi ini ialah daripada keturunan Nabi Nuh alaihi salam selepas berlaku peristiwa banjir selepas Nabi Nuh alaihi salam seluruh manusia telah di meninggal dunia yang tinggal hanyalah tiga orang anak Nabi Nuh alaihi salam yaitu Sem, Ham dan Yafith daripada tiga anak inilah maka manusia diturunkan di seluruh dunia oleh sebab itu kita hanya ada tiga darah utama di dunia. A, B, O. Tiga saja. A, B itu ialah darah yang tidak boleh diklasifikasikan darah ganjil. A, B, O. Tiga ayah. Dan tiga ayah inilah anak. Anak ananda kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan mereka lah. Sebagaimana Allah sebut. Wajan na' zuratahu. Humul faqir. Dan daripada keturunan Nabi Muhammad SAW, Alaihi Wasallam. Maka seluruh manusia lain. Di kembangkan dan Alhamdulillah kita diberikan satu kawasan yang cukup indah oleh Allah SWT dalam kajian DNA seorang pesyarah USM dia mengkaji DNA kajian DNA ini hampir tepat dan dia dapati bahawa bangsa yang paling tua di Tanah Melayu, di Malaysia sekarang ialah Melayu Kelantan inilah yang dijanggarkan tahun 1990 sama ada tepat atau tidak Segi dari segi Kelantan ialah bangsa yang paling tua di Malaysia sekarang. Ini diputuskan dengan kajian DNA dan kajian ini dilakukan oleh beberapa orang profesor, oleh beberapa orang pesyarah yang mereka bergabung dan teknologi ini menggambarkan bahawa kita telah mendiami di sini sangat lama. Dan kita ingat kembali peta yang lukis oleh Petolomi yang cukup saya heran dia lah dia letakkan garis waktu setiwa di tengah-tengah tanah Melayu. Sedangkan sekarang dia berada di bawah. Ini betul yang paling awal yang kita ketahui setakat ini. Dia dilukis dan dia tulis beberapa bandar yang ada di Tanah Melayu yang sekarang sudah tidak ada. Yang ada antaranya bandar Kole, c o l i -E, ditulis oleh Ptolemy. Dan mereka menjangkakan Kole ini ialah satu bandar di Terengganu. Barangkali kemaman. Mereka mengatakan kemaman itu kemungkinan, kemungkinan kole yang, ditubuh, yang disebut dia sebut oleh Pak Sebab bermula itu kemaman lah. Satu masa dulu kapal mula belayar ke Laut Campa. Dan mereka mula belayar selepas kemaman. Dan bila disebut kole, maka kita jangkakan bahawa tempat itulah di kemaman sekarang. Atau kawasan ini berdekatan. Dalam konteks ini, negara kita sangat terkenal dengan emas. Disebut semenanjung emas dalam konteks kekayaan emas dan juga sebagai cantiknya bumi. Dalam Bible, disebut Nabi Sulaiman membina istananya yang disebut sebagai tempel, tempel oleh orang Kristian, oleh orang Yahudi ataupun detak tempel menggunakan emas daripada Gunung Afir. Tercatat dalam kitab mereka bahawa Nabi Sulaiman Sulaiman mengambil lemas dengan tenteranya daripada Gunung Afir. Mereka bersih pandangan di mana Afir. Sebahagian mereka mengatakan Afir ini berada di Semenanjung Arab. Tetapi catatannya mengatakan bahawa untuk sampai ke Afir, mereka berlayar selama satu bulan. Dan tidak tepat untuk mengatakan kawasan itulah di Arab ataupun di Semenanjung Arab. Sebab Semenanjung Arab hanyalah beberapa ketika boleh didapati dan disebut dengan pelayaran oleh sebab itu, mereka menjagakan tempat lain. Mereka menjagakan OP ini tempat yang lain. Ini dalam Sheba. Dalam Matthew juga disebut demikian. Dalam The Old Testament juga menyatakan demikian. Mengatakan Solomon Gold ini diambil daripada bang OP. Apabila Portugis mula sampai ke negara kita, dia terpegun dengan keindahan negara kita. Dan dia dapati emas yang banyak dia cuba padankan dengan kisah Nabi Sallallahu Alaihi dan mereka sebut Solomon. Dari manakah Solomon mendapat emas yang banyak? Tiba-tiba Portugis menguasai Melaka, dia menemui gunung ledak yang banyak emas dan Portugis menamakan Mount Ophir. Di segi Portugis Ophir yang disebut dalam Bible mereka bukan di Semenanjung Arab tetapi di Melaka ataupun di Johor ataupun di Gunung Ledak. Sebab guna lenda bunyi simpanan emas yang banyak. Yang dibawa balik oleh Portugis begitu banyak daripada guna lenda. Selepas itu datang Belanda mengambil emas yang banyak daripada tempat sama. Inggeris juga apabila mereka datang mereka mengumpulkan emas yang banyak. Dan Inggeris membuat kereta api bercabang di gemas. Gemas itu ialah gol emas. Ataupun gua emas. Dan TV3 membuat satu penemuan ada satu terowong daripada Gemas menuju ke Gunung iaitu terowong emas yang orang Melayu tidak tahu siapa hari ini. Mereka membawa balik emas ini dengan banyaknya kenal mereka. Dan akhir sekali Jepun. Jepun juga tidak terkecuali mereka terus menuju ke Opel. Dan mereka mengambil emas begitu banyak. Mereka balik ke Jepun tetapi peperangan dunia telah terhenti. Mereka tidak sempat untuk bawa emas ke Jepun. Dan dikatakan mereka tinggal di kawasan Timur, Malaysia, barangkali di Pahang, barangkali di Filipina, barangkali di Sabah, Wallahualam. Dan sekarang pencari emas Jepun yang ditinggalkan masih diteruskan perjalanan. Mereka sedang mencari di manakah sebab emas opet ini sangat banyak. Sehingga akhirnya mereka telah establish opet yang dimaksudkan dalam Bible mereka ialah di negara kita. Dan mereka datang betul-betul Antaranya lah untuk padankan antara kes yang dinyatakan oleh Bible mereka dengan bumi naga bumi kita. Itulah sejarah lama kita. Mereka sangkakan bahawa Ophir ini berada di tepi laut di Arab Saudi sekarang. Tetapi sangka mereka meleset sebab jarak di antara Battle Maghdis ataupun di Palestine sekarang, Jerusalem dengan kawasan ini tidak jauh. Dan mereka lebih mengatakan tempat itu di luar daripada semenanjung Arab dan kawasan itu di timur. Akhirnya mereka katakan bahawa tempat itulah Gunung Ledang. Inilah tempatnya. Mereka mengatakan inilah tempatnya Mount Rafael. Sekarang kalau kita pergi melawat Gunung Ledang, mereka tulis dua nama. Gunung Ledang di bawahnya Ophir. Untuk mengambil sempena dengan apa yang dinyatakan oleh Portugis. Apa yang dicatakan oleh Belanda mengatakan itulah tanpa asal emas yang digunakan untuk pembinaan istana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kita percaya yang dibina oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ialah Masjid Baitul Maqdis. Tetapi mengikut ahli kitab mereka mengatakan ada bangunan lain. Yang mereka sekarang mendakwa bahawa bangunan yang dibina oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau Nabi Salaman, mereka sebut Sallam Temple ini berada di bawah Masjid Al-Aqsa dan mereka sedang meruntuhkan Masjid Al-Aqsa dengan kesah yang tidak dapat disahkan ini. Inilah kisah negara kita. Manusianya sangat lemah lembut dan mereka sangat mudah untuk menerima budaya asing. Oleh itu, apabila Islam datang ke sini, Alhamdulillah, apabila raja mengulai Islam, maka rakyat ikut dengan sempena sehingga satu negara telah bertukar daripada agama asal kepada Islam. Tidak ada satu bangsa dunia yang satu bangsa, satu agama kecuali Melayu. Sehingga dalam perlakuan kita dinyatakan Melayu itu maksudnya mengamalkan budaya Islam. Tidak ada bangsa dunia yang satu bangsa, satu agama kecuali Melayu. Ini dikaji oleh pengkaji barat dalam antropologi sebab mereka sangat kagum dengan bangsa ini. Bangsa yang sangat mudah menerima sama ada benar ataupun sebaliknya mudah mengikut budaya orang lain dan itulah bangsa ini yang sedang kita bincangkan Asal-usulnya sukar untuk kita trace, tetapi DNA-nya dapat kita trace Kitalah satu Line Jalur yang sama seperti Dengan yang disebut dalam keluarga Nabi Nuh yang Yang Utama tadi Inilah kita lihat Bumi kita yang dilukis Dan tempat tempuan yang dilakukan oleh pengkaji Umat Islam juga mengkaji kawasan ini. Mereka juga menamakan kawasan ini sebagai Al-Hind al, al Bumi kita ini dinamakan India Timur. Sebab barangkali ketika itu sebahagian daripada penduduk negara ini ialah penganut kepada Hindu barangkali. Oleh sebab itu, pelayar Muslim mengatakan bahawa bumi ini ialah Al-Hind al, al Sedangkan India yang ada sekarang dipanggil Al-Hind Al-Warbiyah. Maksudnya bila disebut al-Hind al-Asyqiyah maksudnya Melayu. Ini diikuti oleh Belanda dan Inggeris juga mengatakan syarikat Hindia Timur maksudnya syarikat alam Melayu. Itulah yang diketahui setakat ini. Dan umat Islam banyak mencatatkan tentang Hindia Timur. Di Hindia Timur inilah mereka telah mendapat bekalan besi yang baik dan kitalah penghasil besi yang baik yang didatangi oleh pelayar Muslim untuk membawa balik besi kita dan ditempuh di Yemen sebagai pedang ingat terbaik dunia. Itulah bumi kita dikenal sebelum namanya Tanah Melayu, kita dikenali oleh umat Islam sebagai Al-Hin Ash-Sharqiyah. Maksudnya lah bumi India Timur. Dan Komboja itu juga dipanggil Al-Hin Ash-Sharqiyah. Apabila ada penemuan dalam arkeologi, nombor sifar yang pertama ditemui di Al-Hind al, al syarqiyah Bukan maksudnya ditemui di India, di India sekarang, tetapi ditemui di alam Melayu. Lebih khusus nombor sifar yang pertama yang dapat kita trace dalam arkeologi ialah ditemui di Kamboja. Dan orang Melayu manakan nombor kosong itu nombor sunyi, sunyat. Sunyi, sunyi mana kosong, kosong. Sunyi tak dengar apa-apa dan kita namakan sunyi nombor bisi sifat pertama. Diambil oleh akademi untuk dijadikan sistem angka yang ada sekarang. Dan dinamakan sifat daripada sunya. Sunya itu bahasa Melayu. Yang orang Melayu sebelum Islam bercakap dalam bahasa Sanskrit. Bahasa Sanskrit seperti orang India, seperti orang Thailand. Bahasa yang sama. Umpamanya orang orang Thailand menyebut neraka itu narak. Kita menyebut kita juga sebut neraka Dan orang Thailand sebut narak. Kita sebut syurga dan mereka sebut syaruk. Dan kita hampir sama bahasa. Bahkan Sanskrit, kita dah lebih hampir. Kita lebih hampir dengan Sanskrit daripada orang India sendiri. Walaupun kitab India banyak dalam bahasa Sanskrit, tetapi kitalah yang menjadi tempat kepada bahasa Sanskrit. Tetapi apabila Islam datang, bahasa kita banyak dipengaruhi oleh bahasa Arab. Yang akhirnya membentuk sebuah satu bahasa. Yang tersendiri Inilah penduan kepada perbincangan kita Bumi ini subhanallah Bumi yang indah Saya selalu bawa gambar ini Untuk menunjukkan bahawa bumi ini bumi yang indah Portugis kagum Mereka mengatakan tidak ada bumi yang lebih indah Yang mereka saksikan di sini Bila British datang ke sini Mereka sebut Mereka bawa balik ke negara mereka Mereka sebut pokok kelapa ialah Taste of paradise Ini ialah pohon syurga Sangat cantik oleh kerana kita lihat setiap hari, kita tak merasakan kecantikan ini. Dan orang yang baru melihat kita keindahannya, mereka sangat kagum. Mereka sebut kitalah sebagai syurga. Lebih lagi orang barat, berdasarkan kata mereka, mereka mengatakan Adam and Eve pernah hidup di Garden of Eden. Dan Garden of Eden ini mengikut percaya mereka berada di atas bumi. Dan mereka kena pasti Garden of Eden ini berada di sebelah timur. Umat Islam mengatakan Adam dan Hawa berada di syurga. Bukan di atas bumi tetapi dalam kitab Bible mengatakan syurga yang didami oleh Eve, Adam dan Eve. Adam dan Hawa ialah di bumi. Dan Portugis mengatakan kami telah temui syurga yang dimasukkan oleh Bible iaitu bumi ini. Sangat cantik. Di sini ada bunga yang sangat cantik. Bunga ini dilaporkan oleh Portugis ke negara mereka dan mereka sebut ini flower of paradise. Bunga syurga yang sangat cantik. Dan mereka temui burung yang sangat cantik. Yang mereka sebut dalam bahasa Perancis sebagai teri del sol. Burung syurga. Dan ini disebut sebagai cendrawasih oleh orang Melayu. Burung yang tidak pernah lihat di bawah. Burung kayangan. Dan orang Jawa menyebut manok kayangan. Inilah burung yang dikatakan burung syurga. Burung ini hanya tinggal di syurga. Itu orang barat sebab. Mitos inilah yang menyebabkan mereka berlomba-lomba untuk datang memasuki barat timur. Sebab mereka kata, mereka kami telah temui Garden of Eden yang didiami oleh Adam and Eve. Dan mereka katakan, syurga itulah kita. Dan mitos inilah yang kemudiannya dibawa ke barat. Di barat, kaisah bunga cendawasih lebih banyak daripada negara kita. Kanak-kanak di Perancis mereka kenal burung Tyre di Sol ini lebih daripada kita kena kenal. Di Eropah mereka perkenalkan salah mereka bersama dengan burung yang kita sebut sebagai cenderawasih ini. Burung syurga yang sangat cantik. Tuan-tuan, kita digunakan bumi yang sangat subur. Ini bumi yang sangat subur. Jatuh benih ke bumi dan dua tiga bulan dia akan tumbuh mengeluarkan buah benih kacang yang jatuh, benih jagung yang jatuh, tak perlu tanam dan dia akan keluarkan buah dalam 2-3 bulan lagi. Dan batang ubi kayu yang tertinggal akan mengeluarkan ubi selepas beberapa ketika tanpa kita tanam. Kangkung yang dibawa terjatuh tepi jalan dan jalan itu menjadi kebun kangkung yang tidak pernah ditanam. Inilah subuhnya negara kita. Padi yang kita tanam tidak pernah kita gunakan baja. Inilah subuhnya bumi ini. Dan Syekh Ahmad Patani menulis dalam Riyatul Salih ataupun dalam satu kitabnya. Dia mengatakan saya menggambar keseluruhannya. Saya tidak temui satu bumi yang lebih subur daripada bumi Patani. Maksudnya bumi alam Melayu. Sebab bumi ini tidak perlukan baja untuk tanaman. Dan di barat mereka terpaksa membuat greenhouse untuk tanaman. Tetapi di bumi ini bumi yang cukup subur dan badatun tagatun wabar barwaqur subhanallah emas kita sangat banyak emas ini dirombong oleh seluruh penjajah bahkan mereka british emas yang dipunyai oleh melaya digunakan untuk tabir burma, burma dan juga india pentadbiran di india dan burma cukup dengan emas di melaya itu catatan mereka sedangkan mereka menjajah kita mengambil emas dan selepas mereka ambil emas masih ada lagi lima jalur emas yang menjadi khazanah tersembunyi negara kita. Gold belt yang satu, dua, tiga, empat, lima. Kita masih banyak khazanah emas. Dan tuan-tuan semati. Kita masih ada lombok emas di di Kuala Lipis yang terkenal dengan penjum. Kita masih lagi lombok di situ dan British mengambil emas yang banyak di Raub yang mereka membina parlimen mereka menggunakan uang daripada Melayu. Mereka menggunakan lebah raya menggunakan uang daripada Melayu. Begitu mewahnya Melayu ketika dijajah British dan kita ditinggalkan Papua Kedah. Mereka mengambil besi daripada Tenggan daripada bukit besi yang sekarang hanya tinggal bukit besi telah hilang semua sekali. Mereka mengambil timah daripada Taiping. Mereka menggali di Selangor, di Ampang. Mereka ambil segala getah hasil hutan kita dan mereka mengatakan kami tidak menjajah Melayu. Inilah bumi kita yang menjadi rebutan kepada seluruh penjajah. Satu hari dalam hadis, Rasulullah menangis. Bakar Rasulullah, ya man. Wa qalu ma yabkika ya Rasulullah. Para sahabat bertanya, Wahai Rasulullah, apakah yang Rasulullah menangis? Qala Ishtaqtu li ahbabi. Saya sedang merindui kekasih saya. Kalau mereka bertanya, awalnya ahbabu ke ayah Rasulullah? Apakah kami semua ini bukan kekasih Rasulullah? Kalau tidak, kamu bukan kekasih saya. Antum ashabi, kamu semua adalah sahabat saya yang dekat. Amma ahbabi, fakamu yati min badi. Mu'yum walam yaromi. Kaum yang saya maksudkan, yang saya rindu ini. Ialah satu kaum yang belum ada sekarang. Mereka belum ada sekarang. Mereka akan muncul selepas ketiadaan saya. Mereka tidak pernah melihat saya dan mereka beriman dengan saya. Itulah yang saya rindui. Barangkali kita antara. Tidak pernah ada tentera Islam yang datang untuk membawa Islam, memaksa Islam kepada kita. Kita menerima Islam dengan sukarela. Begitu lembut hati manusia bernama Melayu ini. Dan mereka dapat menerima kebenaran. Apabila saudagar Islam yang amanah datang daripada Mekah ataupun daripada Semenanjung Arab, daripada Yaman? Mereka menjadi saudagar yang amanah. Dan di alam Melayu ketika itu, saudagar Melayu yang disebut saudagar, iaitu peniaga yang menipu. Maksud saudagar dalam generasi bahasa Melayu lama ialah mereka yang kaya raya daripada bisnes peniaga, Tetapi mereka melakukan penipuan. Tetapi apabila peniaga daripada Semenanjung Arab datang. Mereka ialah sebagaimana Rasulullah sebut gambarkan. At-tajir as-sadiq, man nabiyyin wassiddiqin wa syahada. Was Saudaga yang amanah bersama dengan para rasul, para nabi, para syahada, para siddiqin dan orang Melayu menyaksikan keindahan akhlak yang dibawa oleh pelayar kita, atau peniaga kita. Mereka lakukan dakwah. Mereka berniaga ialah sebagai sampingan dan bagaimanakah orang di Champa telah menerima Islam. Di antara kumpulan ini ialah kumpulan keluarga Habaib, Habaib yang diketuai oleh seorang bernama Syed Hussein Jaludin Al-Kubra yang diutuskan oleh umat Islam di Mekah untuk dihantarkan ke Champa sebab Champa adalah masyarakat Melayu yang sangat dinamik. Maka keluarga Rasulullah inilah bertolak daripada Madinah menuju ke Yaman dan akhirnya Sapa ke Champa. Kenapa mereka tidak singgah singgah di Melaka? Melaka belum ada penduduk. Kenapa tidak singgah Johor? Johor belum ada penduduk. Yang ada penduduk ialah di Meluk Tanjung, iaitu Singapura sekarang. Yang disebut dalam sejarah lama kita, Singapura namanya Mulut tak Meluk Tanjung. Kemudian bertukar menjadi Pulau Ujo. Kemudian ditukar menjadi, menjadi Temasek. Kemudian ditukar menjadi Singapura. Dan bila British datang, dia mengatakan, Raffles was the founder of Singapore. Hari pertama mereka datang, mereka menipu kita. Sejarah Singapura selama 2000 tahun dipadamkan. Dalam sejarah Melayu, antara penempatan yang awal ialah di Petani, di Singapura ataupun Molok Tanjung, di Champor, itulah penempatan yang awal. Pahang belum ada orang. Di Selangor belum ada orang. Negeri Sembilan belum ada orang yang ada ialah di kawasan yang disebutkan tadi. Maka di situlah tumpuan para pendakwa untuk sampaikan mesej Islam kepada orang Melayu yang sangat lemah lembut ini. Mereka datang ke Campa. Campa ialah bumi Melayu yang telah hilang. Di sinilah Melayu bertapak dan kita menguasai kerajaan Ponan satu masa dulu. Kemudian kerajaan-kerajaan yang dibina berdasarkan kepada kemelayuannya ada bangunan-bangunan yang dibina oleh orang Melayu sejak zaman zaman sejak kurun tujuh Masih dan akhirnya kita kalah pada kurun yang tujuh belas. Di sinilah keluarga Habaib berjuang menentang Biak dan akhirnya kita kalah dan bumi kita ditukar menjadi Biak enam sampai sekarang. Biak enam ialah bumi kita yang terlepas. Oleh sebab itu, kita kenang kembali bumi kita yang terlepas, namanya campak dan Ho Chi Minh sekarang ialah pertahanan kita terakhir. Apabila kita berjihad selama tujuh tahun, kita kalah. Dan orang Melayu, orang yang sentiasa kalah. Sebab bukan tidak kuat kekuatan logistik peperangan, tetapi pengkhianatan datang daripada perasaan tengah umat Melayu sendiri. Ketika itu, kita lihat keluarga Syed Khusin Jaludin Akubro mengambil peranan yang sangat penting dalam peperangan ini. Tetapi akhirnya kita kalah. Kita berundur ke Keputusan Selatan. Kita berundur ke Patani. Kita berundur ke Pakalan Champa yang kita panggil Pakalan Champa sekarang. Dan akhirnya orang Champa dibawa oleh Osmania ke Aceh. Dan Aceh ialah orang Champa tulis. Dan mereka masih bercakap bahasa Champa sampai hari ini. Dan orang Champa tidak tahu bahawa mereka ialah orang Aceh. Tidak pernah tahu mereka ialah orang Champa. Dan bangsa inilah yang sangat-sangat tegar menentang Belanda sebab mereka dilatih berperang sejak campar lagi. Kalau kita pergi ke Aceh hari ini, kita masih dapat bercakap bahasa campar dengan orang Aceh. Itulah sejarah yang lama dan tuan-tuan sekalian. Kita kenang apabila bandar kita bernama Siangpura, Siangpura sekarang sudah menjadi Hanoi. Bandar kita bernama Indrapura, Banda kita bernama Wijaya. Banda kita bernama Kautar. Dan akhir sekali banda kita lah Paloraga. Kita kalah satu persatu. Dan kita kalah pada bangsa Mongol bernama Bik, yang sekarang mereka menamakan bumi Melayu ini sebagai Vietnam. Bila kita pergi Vietnam, kita kenang kembali bumi yang kita maju satu masa dulu. Baru 300 tahun kita kalah di situ. Dan kita melihat sawah-sawah yang besar itu kita yang punya setelah masa dulu. Moyang kita yang buka ladang-ladang dan sawah yang Vietnam sekarang menjadi pengeluar padi yang kedua atau besar dunia ialah bumi kita yang terlepas. Kita terlepas siapa Kemudian kita terlepas Patani. Kemudian kita terlepas Singapura. Dan yang kita tinggallah sejengkal yang masih dipertahankan untuk generasi yang akan datang. InsyaAllah. Itulah sahaja bumi kita yang masih tinggal selepas kita membina satu tamadun yang sangat besar yang dikenali seluruh dunia bahkan Portugis mengatakan bangsa Melayu bahkan bahasa Melayu ialah bahasa terbaik ketika itu bahasa ilmiah terbaik di sebelah timur mengatasi seluruh bahasa timur termasuk Cina bahasa Melayu menduki bahasa ilmiah yang sangat-sangat refined kata Portugis very refined language of the east sayang kita telah hilang jadi diri. Dalam kata sini, satu masa dulu, Laut Cina Selatan namanya Laut Campak. Bila Campak telah hilang kepada Vietnam, tiba-tiba kita di mengetahui hari ini, namanya Laut Cina Selatan. Tak bila ditukar. Dalam peta kita, sentiasa ditulis Laut Campak. Di situlah kita kuasai dan bumi lah bumi Melayu dan di hujung itu namanya Pulau Maharaja yang sekarang menjadi Filipina. Di situlah pusat pengumuman Islam yang besar. Namanya kota Ya Amanillah. Bila Spanyol datang, mereka telah murtadkan seluruh orang Islam di Ya Amanillah. Mereka tukar menjadi Filipina siapa hari ini. Filipina ialah bumi murtad. 100%. Sebagaimana Spanyol melakukan kepada umat Islam di Andalusia Kita kita kalah. Mereka membunuh 54 juta umat Islam di Andalusia. Demikianlah mereka lakukan di Filipina. Mereka menyembelih umat Islam sampai tidak ada lagi tertinggal umat Islam kecuali yang selamat ialah mereka yang dimortakkan menjadi Kristian. Itu sejarah pahit kita. Dan kita bertolak, bertahan, turun ke Mindanao. Dan kita masih berjuang di Mindanao. Kita tak pernah itirah Filipina itu nama Filipina. Kita masih panggil Maharaja sampai sekarang pejuang-pejuang di Mindanao tak pernah mengatakan itu Filipina. Kami tak itera Filipina. Kami masih namakan Ya Manila. Dan itulah bumi kami. Sebab mana Palestin tidak pernah itera bumi mereka bernama Israel. Walaupun dalam peta moden hari ini namanya Israel, tetapi orang Palestin tidak pernah akui. Demikian juga petani. Walaupun sekarang sudah menjadi selatan Thailand, pejuang-pejuang petani tidak pernah akui itu selatan Thailand. Itulah petani bertani merdeka. Itulah yang mereka sebut. Yang kita ulang kembali adalah apa yang mereka sebut. Dan tuan-tuan, kita ingat kembali satu masa dulu, kitalah satu umat, satu akidah, satu perjuangan dan kita tidak ada sempadan geografi. Daripada Maharaj kembali ke Aceh, kita satu negara. Kita bukan pelarian apabila kita datang di Maharaj, kita pergi ke Aceh, kita bukan pelarian, kita kembali kepada kampung halaman kita sendiri. Orang Jawa datang ke Tanah Melayu, mereka bukan pelarian, mereka datang pulang ke kampung halaman mereka sendiri. Kita datang ke Champa, ke Kemboja, ialah bumi kita sendiri. Tapi sayang, penjajah sangat pintar. Mereka pisahkan kita pada geografi. Ya ini namanya Malaysia, ya ini namanya Indonesia, ya ini nama Singapura, ini Brunei, ini Thailand, ini Filipina dan kita hanyalah bekerja untuk sempadan geografi kita semata-mata. Sedangkan serta masa kita adalah satu rumah yang sama. Dan subhanallah dalam peta nama kita, kita lihat Melayu yang disebut sebagai Melayu Raya ini Filipina itulah bangsa Melayu. Dan Minangkabau itulah bangsa Melayu. Jawa itu dikategorikan sebagai Melayu. Dan apabila pejuang-pejuang seperti Raja Haji. Raja Haji mengatakan kita lupakan Bugis. Kita lupakan perlupakan Jawa. Kita lupakan Mindanao. Kita satu bangsa Melayu yang sama. Bangsa asas kita lah bangsa Melayu. Dan marilah kita berjuang di atas kalimah ini. Tapi saya, Raja Haji juga dibelokti oleh tenteranya sendiri. Dia kalah di Teluk Ketapang. Bukan kerana tidak kekuatan untuk menentang Belanda. Tetapi tenteranya sendiri bangkit menentang Raja Haji menyebabkan Haji Haji telah syahid di teruk Kapal. Sejarah bangsa kita, sejarah yang tidak indah. Kita selalu menjadi pengguting dalam lipatan. Dan kita selalu sentar bersama dengan musuh. Ketika umat Islam bersama untuk menentang Ayutia, Siap dan di antara Raja Melayu bersama dengan Siap untuk menentang saudara mereka sendiri. Akhirnya kita jatuh petani Petani jatuh kerana orang Islam Berpakat dengan Siam Menentang umat Islam sendiri Dengan harapan mereka akan dilantik menjadi raja Benar, mereka dilantik raja untuk sementara Dan kemudian mereka dikalahkan oleh Siam Akhirnya petani menjadi Siam, Thailand Ini sejarah kita yang malak Kita kembali kepada sejarah petani Sejarah yang cukup malak Di sinilah kita lihat Ulama kita telah berkembang dan menggambarkan Islam selepas ilmu Islam selepas telah datang Islam di sini. Kita memejis sejarah yang gemilang dalam ilmu. Tetapi sebelum Islam datang, sebagaimana dicatatkan oleh Syekh Da dalam Tarikh Pattani, dia mengatakan orang Arab sama seperti orang Persia. Hidup jahiliah sebelum datang Islam. Mereka hidup secara jahidah dan mereka berkahwin, tidak berkahwin. Orang Melayu tidak berkahwin antara sama lain. Seorang wanita Melayu boleh tidur dengan sepuluh lelaki. Dan apabila lahir anak, wanita tersebut boleh pilih salah satu daripada lelaki yang pernah bersamanya untuk menjadi ayah kepada si anak. Dan lelaki yang dipilih tidak boleh menolak lagi dalam adat Melayu lama. Ini berlaku di petani. Islam telah menghapuskan jahiliah Melayu di Petani. Sebagaimana Islam menghapuskan jahiliah di bahasa Quraisy. Islam telah berkembang, cahaya Islam telah berkembang ke dunia dan kita hidup di bawah sinar Islam yang cukup indah. Kita lihat bila ke Islam sampai ke tanah Melayu. Catatan yang dicatatkan oleh Tajah Petani, Islam sampai pada 800 tahun Mesir. Pada tahun 800 Mesir maksudnya Islam sangat awal masa Papua Dan Melaka hanyalah pada kurun ke-15 Islam dicatatkan. Kelantan lebih awal dan petani lebih awal dan ada catatan lain mengatakan selepas 70 tahun zaman Rasulullah, selepas hijrah Rasulullah, maka Islam telah sampai Papua Islam sampai sangat lama. Kerajaan langkasuka telah hilang. Kerajaan langkasuka tidak hilang dari segi kerajaannya tetapi bertukar menjadi kerajaan Darussalam Patani Dalam sejarah Patani pusat kerajaan Langkasuka bukan di Kedah tetapi di Patani dan Kedah itulah cawangan yang ditakluki oleh Langkasuka yang berpusat di Patani Patani menjadi Darussalam Darul Islam yang kemudiannya raja-raja Langkasuka ber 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 berjuang dalam konteks Darussalam. Itu sejarah yang dicatatkan oleh ulama kita. Dan kita kenang kembali juga ketika kita di bawah kerajaan Sriwijaya, Sriwijaya, raja bernama Raja Sendra Varma Sriwijaya telah memeluk Islam. Ini catatan yang awal. Kalau tadi ialah rakyat, rakyat yang menerima Islam tetapi ini kerajaan. Kerajaan telah bertahta dalam konteks Raja Burma. Raja Sindra Barma mengetuk surat kepada Khalifah Islam di di Arab di semenanjung Arab supaya hadirkan pendakwah-pendakwah kitab-kitab orang Melayu. Dan ini berlaku ketika Khalifah Omar bin Aziz. Ketika kerajaan Umayyah sangat awal kerajaan Sriwijaya tidak hilang sebagaimana dicatatkan oleh sejarah. Dia bertukar menjadi kerajaan Islam. Dia bertukar menjadi Islam dan Islam berkembang ke seluruh alam Melayu. Termasuklah di Jambi, termasuklah di Tanjung Pura, termasuklah di Pahang Terengganu dan Kerajaan Suri Jaya telah bertukar menjadi kerajaan Islam. Mereka tidak hilang. Kerajaan Langkah Sukar tidak hilang tetapi menjadi Kerajaan Darussalam. Kerajaan Suri Jaya tidak hilang tetapi dia menjadi Kerajaan, -kerajaan Islam yang bertapak di alam Melayu termasuklah Kerajaan-Kerajaan di Jawa dan di Sumatera. Dalam kata sini kita lihat, pengkaji mengkaji bilakah Islam datang ke bumi ini dan inilah bumi yang kita kongsi bersama. Satu umat, satu perjuangan. Dan di bawah Islam kita lihat, catatan arkeologi yang menunjukkan Islam pertama datang ke negara kita ialah di Kelantan. Berdasarkan kepada catatan uang emas yang ditemui, uang emas yang pertama yang mengandungi kerajaan di Alam Melayu, di Malaysia sekarang ialah satu dinar yang ditemui di Kubang Labu atau Kubang Labu bertarikh 500 tahun 578 tak silap saya ya kalau kita tukar kepada tahun Mesi menjadi tahun 1191 Mesi ini catatan terawal di alam Melayu kerajaan Islam muncul di Kelantan dengan nama Aljulus Kelantan ini dan bila ada kerajaan maksudnya Islam telah bertapak begitu lama pada awalnya hanyalah rakyat biasa yang memeluk Islam. Tetapi apabila rakyat-rakyat majmuk kuasa mereka menubuhkan kerajaan dan kerajaan pertama yang kita saksikan dengan bukti arkeologi ialah bertarikh 1181. Kurun yang ke-12 kita sudah kerajaan di Kelantan, sedangkan petani lebih awal dan di Pasai. Di Pasai kita lihat dia juga berlaku sekitar yang sama. Wang emas yang ditemui dalam kajian ekologi di Pasai, Aceh, Kelantan mendahulunya. Itulah bukti yang sahih berdasarkan pada kajian ekologi. Tetapi barangkali Islam datang lebih awal di Pasai. Tetapi tidak ada bukti bertulis, tidak ada bukti secara ekologi. Inilah di antara kajian mereka dan Islam telah tersana di Terengganu, di Kuala Berang. Kuala Berang itu tepi pantai. Kuala maksudnya tepi pantai. Sekarang dia panggil Hulu Terengganu. Geografi boleh berubah. Setiap tahun pantai berubah. Dan pada tahun 1303, di Terengganu telah melaksanakan hukum hudud. Dan kita dapat saksikan dalam batu pesurat ini, bagaimanakah hukum mereka yang mencuri, mereka yang berzina, mereka yang lakukan kisos, dibalas berdasarkan syarat Islam yang terbukti secara bertulis. Maksudnya Terengganu ketika itu di Kuala Berang ialah pusat Islam yang besar selepas Kelantan yang muncul pada kurun ke-14. Di Terengganu muncul kurun ke-14 ketika Melaka belum lagi dibuka. Inilah di antara sejarah Islam untuk bumi Melayu kita. Kerajaan Sulu telah terbentuk pada tahun 1450 berpusat di Pulau Bendana dan dia adalah keturunan daripada Asyarif Hashim Asyarif maksudnya keluarga Habaib keluarga daripada baginda Rasulullah mereka adalah kumpulan yang awal datang diutuskan untuk sampaikan mesej ke sebelah timur mereka sangat dimuliakan oleh orang Melayu kebanyakan mereka dilantik sebagai penguasa khalifah atau sultan dan kebanyakan sultan alam Melayu daripada kumpulan Al-Bait dan Filipina sekarang ialah sebahagian daripada kerajaan tersebut kita lihat di Melaka kemudiannya Islam telah tersana dengan sempurna di dalam konon Melaka dan konon Melaka ini kita boleh baca sampai sekarang yang kemudiannya dilaksanakan Islam di Pahang dan kita boleh saksikan hukum konon Pahang umpamanya dalam konon Pahang kita lihat diberikan perincian tentang pemerintahan, pembesarnya, masyarakat, jenayah, muamalah, hukum keluarga, hal ehwal berkaitan dengan perkahwinan dan masyarakat. Dinyatakan nas yang sempurna di dalam Kodong Melaka dilaksanakan hukum hudud yang sempurna. Kemudian hukum kisah dan hukum tanzir telah dilaksanakan di Melaka ketika Sultan Al-Uddin Syah, Sultan Melayu yang terbaik setakat ini yang itu yang kita saksikan dalam sejarah Melaka Sinop. Dan kita lihat bahawa bahasa kisah mencuri murtad disenaskan dengan jelas dalam Puan Melaka. Riba diharamkan di Batam Melaka. Tidak ada pinjaman yang melibatkan riba. Tidak ada interest. Arak diharamkan dan Melaka telah muncul sebagai pelabuhan yang paling aman di sebelah timur dan sekiranya mencuri maka hukuman ialah potong tangan dan riba diharamkan di pantai Melaka dan pantai Melaka adalah pantai yang sangat aman dinyatakan oleh seluruh penjajah mereka mengatakan bahawa pantai Melaka ialah pantai yang paling aman siapa yang melakukan jenayah di lautan maka Melaka ada hukum konon laut Melaka yang melaksanakan hukum harabah bagi mereka yang melakukan pencurian ataupun perompakan di lautan dan Melaka telah muncul sebagai negara yang paling aman. Kita lihat Tazir yang kalau-kalau ada sebahagian pelajar kita yang tidak menguasai syariah. Mereka mengatakan kondom Melaka dipengaruhi oleh undang-undang sebelum Islam. Bohong. Yang mereka sebut itu ialah hukum Tazir. Hukum Tazir ialah hukum yang tidak mencapai hukum hudud. Tetapi dia melakukan kesalahan. Maka ini diberikan kepada pemerintah untuk menentukan hukum ta'zir. Umpamanya contoh, mereka yang tidak puasa. Lalu digantung periuk nasi dan diiring ke seluruh kota Melaka untuk menunjukkan bahawa dia melakukan kesalahan tetapi kesalahan ini hanyalah diberikan hukum ta'zir. Hukum ta'zir ini lebih banyak daripada hukum lain. Dan bagi pengkaji yang tidak menguasai usul fiqh, yang tidak menguasai fiqh empat robak, mereka mengatakan, Konung Melaka ialah pengaruh daripada kerajaan sebelum kerajaan Hindu. Inilah kajian yang tidak hati-hati. Sedangkan Konung Melaka ialah melaksanakan hukum syariah dalam mazhab Syafi'i. Tuan-tuan, kita lihat dalam konteks Mahmalah, Monarkahat, mereka yang berzina akan dikenakan hukuman. Mereka yang mohon, yang tidak mohon, yang disebat dengan 100 kali. Dan Fimrami dalam Semarang Fadik merakamkan peristiwa sebelum kedatangan penjajah bahawa pemuda-pemudi yang berzina dihukum dengan sebatan. Sebagaimana dinasakan di dalam Al-Quran. Dan ini menggambarkan sebelum kedatangan Islam. Sebelum kedatangan penjajah, Islam telah tersana di Melaka. Kemudian dibawa ke Pahang. Di dalam undang-undang Pahang. Maka ketika Sultan Abdul Ghafur melaksanakan keempat-empat rubuh kitab yang kita sebutkan tadi yang diasaskan kepada undang-undang Kono Melaka dilaksanakan di Pahak kemudian dilaksanakan di Kedah ketika Sultan Muhammad Jiwa Sultan Kedah yang terbaik setakat ini ialah Sultan Muhammad Jiwa yang melaksanakan hukum Allah dibantu oleh kodinya yang besar iaitu ayah kepada Syekh Abdul Samad Palamani Kemudian diganti oleh Syekh Abdul Samad Parlaman ni ialah Kodi untuk melaksanakan Islam di Kedah. Kemudian dibawa ke Perak. Perak juga melaksanakan hukum Islam sebelum datangnya penjajah. Tapi sayang, penjajah bila mereka menjajah kita, mereka mengatakan bumi ini belum ada undang-undang bertulis. Dan demi untuk merdeka marilah. Maka kita dikendaki menggunakan undang-undang kemalau -undang yang mereka ciptakan. Sedangkan bukti bertulis bahawa kita ada Undang-Undang Melaka, Undang Panu Melaka, Undang Pahang, Undang-Undang Kedah dan inilah untuk pemerintah saya. Apabila British mengatakan kita tidak ada Undang-Undang bertulis, kita nyatakan sebagai rebatal kita bahawa Konung Melaka, Konung Pahang, Konung Kedah, Konung Perak ialah bukti bertulis bahawa bumi ini mempunyai Undang-Undang bertulis, bertulis lebih awal pada England sendiri. Itulah hujah yang kita berikan kepada mereka. Dan dalam konteks ini, Pahang melaksanakan hukum konon Pahang ketika Sultan Abdul Ghaffur. Dan ketika saya pergi ke Pahang hari ini, saya isyiharkan Sultan Pahang yang terbaik setakat ini, Sultan Abdul Ghaffur. Ketika itulah Islam dilaksanakan dan Pahang telah muncul sebagai negara yang sangat aman di sebelah timur. Kelantan kemudiannya melaksanakan hukum yang sama ketika Sultan Shah pada 1900 tetapi yang banyak dilakukan di Kelantan ialah hukum tanzir termasuklah mereka yang membuka aurat mereka yang pakai berkembang yang datang kota baru akan dicat bahagian yang tidak pakai pakaian itu tanzir itu tanzir dilaksanakan ketika sultan masuk sultan masuk sangat singkat permintaannya hanya satu tahun dan Islam tidak dapat dilaksanakan ketika sultan masuk diganti oleh penggantinya yang agak lalai dalam untuk melaksanakan hukum seterusnya. Dalam konteks ini kita lihat daripada Aceh, Ternate, Tidore, Suduk, Brunei, Kutai, Banjarmasin, Demak, Cirebon, Semarang, Pagaruyung ialah kerajaan kerajaan Islam yang kecil. Kerajaan Islam yang dilantik oleh Osmania sebagai mewakili Osmania di alam Melayu. Dan kita bernaung di bawah Osmania ketika itu Bendera kita ialah bendera bola bintang. Iaitu bendera Osmania yang digunakan oleh Turki sekarang. Dan di atas masjid kita kadang-kadang ada bilang bintang yang, yang menunjukkan bahawa kita masih ada hubungan sejarah dengan Osmania sampai hari ini. Bola bintang bukan simbol Islam. Tetapi dia simbol Osmania. Yang sekarang kita lihat hampir semua masjid kita ada simbol bola bintang. Maksudnya kita bernaung di bawah Osmania. Sejarah negara kita tidak menyatakan demikian dan ketika itu seolah-olah Allah gambarkan dengan badratun taibatun warbun wapur sebab kita laksanakan operat kita melaksanakan hukum Islam dalam sejarah kita kita melaksanakan hukum Islam di seluruh alam raya sayang tiba-tiba keagungan kita telah tercabar penjajah telah datang dan kita pernah diistahkan sebagai badratun taibatun warbun wapur bumi yang indah dan Allah yang mengampun Sebagai menemui sahabat, yang juga demikian disifatkan dalam surah sahabat, menggambarkan bumi yang sangat indah, melaksanakan hukum Allah, dan disediakan sebagai bumi yang sangat cantik, di bawah naungan syariah yang hanif. Dan ketika itu mula, umat Islam melancarkan jihad sebab negara kita dijajah. Alhamdulillah, syaitan rajim, Waladina jadu bina lah jannahum sebulanak wa inna allah ma'amu sinin surah al-azim Dan mereka yang berjihad dalam jalan kami Pasti benar-benar kami akan berikan petunjuk jalan kami Dan sesungguhnya Allah bersama dengan mereka yang melakukan kebaikan Kita lihat perjuangan yang pertama Perjuangan di petani untuk pertahankan petani daripada seorang Asia Dan panglima perang kita ialah Tuan Haji Syekh wa Mustafa wa Muhammad Mustafa Muhammad ini adalah panglima perang umat Islam yang mengisahkan jihad ke atas siam. Ulama kita kembali pada Mekah dan mereka berjuang bersama. Termasuklah Syekh Abdul Samad Palambani, Syekh Da'a Patani, Syekh Mahal Asyad Banjari. Mereka sama-sama menentang siam dalam satu peperangan yang sangat mendebarkan. Sekali kita menang, banyak kali kita kalah. Dan akhirnya sebahagian daripada ulama telah syahid dalam perjuangan tersebut. Yang kalah dipijak oleh gajah. Dan ini nasib pejuang-pejuang kita. Mereka dipijak dengan gajah. Dan bumi yang lembah dicampak supaya umat Islam yang kalah tidur dan dipijak di atas belakangnya dengan gajah. Ini gambar satu contoh. Bagaimanakah pejuang-pejuang kita dilakukan? Akhirnya, bumi petani jatuh ke tangan musuh dan hukum jihad tidak pernah berubah. Dalam Tuhfah Al-Mujahidin ditulis oleh Syekh Zanuddin Al-Mabari mengatakan alam alam anak kafir halatain ihduma eh, ayakun mustaqirin fi biladihim wa jihad inatan fardhu kifayah idza qama hi man fihim anil bakin. hukum jihad ada dua cara sekiranya bumi Islam bersempadan dengan orang kafir yang bercita-cita untuk menjajah negara kita. Maka ketika itu, hukum jihad ialah fardu kifayah. Sekiranya sebahagian daripada pemuda telah melakukannya, maka dosa yang lain akan dihapuskan. Tetapi, wasaniah huma ayyadulu bila dimuslimin kama fi fadiyatin hazihi. Fal jihad fardu'ain ala kil muslim mukallaf. Kauin biha. Tetapi apabila musuh telah sampai negara kita, maka ketika itu jihad berubah daripada pintu-pintu kebaya menjadi pintu sebagai solat. Setiap pemuda, setiap yang berkuasa, makanlah wajib berjihad menentang penjajah. Syahid atau menang. Ini diberikan hukum oleh ulama kita, utamanya Syekh Zamdi Al-Barwari dan diulang oleh ulama-ulama lain. Mereka datang penjajah untuk tiga perkara besar gold, glory, and gospel. Mereka mengambil emas kita. Mereka melakukan untuk kebanggaan mereka. Dan mereka menyebarkan Kristian kepada umat Melayu. Ini dilakukan sejak Portugis lagi. Portugis ketika menghancurkan Melaka. Mereka cuba Kristiankan orang Melayu Melaka. Tetapi syaitan mereka mengatakan. Mereka tidak berjaya walaupun seorang untuk murtadkan orang Melayu Melaka sebab ketika itu Islam yang ditanam oleh kerajaan Islam Melaka ketika Sultan-Sultan Melaka sangat kuat dan Portugis membuat kisah bohong. Dia mengatakan Abdul kecewa tidak dapat memurtadkan orang Melaka. Mereka mengatakan bahawa seorang bendahara Melaka telah bersama dengan Kristian. Kita semak kembali. Tidak ada bendahara Melaka yang murtad. Dan ini kisah bohong ia dilakukan oleh Portugis sebab mereka kecewa. Mereka datang dengan tentera yang hebat. Mereka mengalahkan orang Melaka. Tetapi mereka tidak berjaya untuk murtadkan orang Islam Melayu Melaka. Dan mereka sangat kecewa. Kemudian datang Belanda. Belanda juga mengkristiankan umat Melayu. Mereka datang ke kawasan-kawasan di sebelah timur dan mereka kristiankan. Belanda, British dan juga Portugis melakukan posa yang sama. Mereka tidak berjaya. Filipina mereka sangat berjaya dengan pembunuhan. Apabila mereka membunuh, mereka yang Islam dan yang terselamat hanya selamat apabila mereka diberikan dua pilihan, mati atau Kristian dan umat Islam sebahagian besar memilih untuk mati. Dan sebahagian sahaja yang murtad. Dan akhirnya Filipina menjadi bumi yang murtad. Bumi Melayu ini telah menjadi bumi murtad. Dan kita berjuang menuju ke Medanau sampai hari ini. Oleh sebab itu, Tuan-Tuan, kita lihat. Seorang daripada Sultan kita telah dimurtadkan. Ini benar. Seorang daripada Sultan kita dimurtadkan oleh Portugis. Dan dimurtadkan oleh Belanda. Namanya Sultan Muhammad Ali Mauddin. Ini kisahnya benar. Apabila mereka mengatakan mereka murtadkan benar, -benar Melaka, itu tidak benar. Tetapi Raja Sulu. Yang dimurtadkan ini namanya Raja Almoden Benar. Ditukar menjadi Don Bernardo Primero Rey Casano di Yoro. Itu nama baru Sultan yang dimurtadkan. Mereka berbangga ada satu Sultan Melayu yang murtad. Dan mereka berusaha keras. Mereka masuk, Belanda masuk ke Jawa. Mereka menjadikan orang Jawa sebagai hamba abdi. Bekerja di ladang tebu mereka, di ladang tembakau. Dan mereka cuba questionkan orang Jawa sebahagiannya berjaya, tetapi sebahagian lain tidak berjaya. Dan inilah yang dilakukan oleh Belanda kepada orang Jawa. Dan mereka gambarkan seperti itu mereka lakukan pada orang Jawa sangat menyetih, menyayat hati. Dan bangkitlah para ulama kita untuk berjihad. Kita lihat lebih malang, bangsa Wangkaraton mereka bersama dengan Belanda menjajah bangsa mereka sendiri cukup malang karaton. Raden-raden karaton. Bekerjasama dengan Belanda. Menjajah bangsa mereka sendiri. Dan karaton mendapat wang yang banyak. Mereka membina istana mereka sampai dalam bumi. Yang kita dapat saksikan di Jakarta sekarang. Di Solo. Di tempat-tempat di Indonesia. Simbol bagaimanakah pemerintah Jawa. Yang hidup di karaton. mewah Dan mereka memperhambakan bangsa mereka sendiri. Cukup malam. Inilah sejarah yang telah berlaku. Tuan-tuan yang semati. Kita lihat bagaimana munculnya pejuang-pejuang kita. Raja Hajinya Sultan Hasanuddin. Syekh Yusuf Makassi, makassar Dan Raja. Sesang Amar Raja. Yang Allah berikan hidayah dan murid Islam. Berjuang sama-sama untuk menentang penjajahan. Karena yang muncullah Tuan Durao. Pameran. Nekabar Baru. Dan Umar Cakronoto. Mereka berjuang dalam bidang mereka masing-masing. Tadi saya sebut bagaimana Raja Haji dikianati oleh bangsanya sendiri. Dia mengatakan ini ialah satu pesan aku terakhir. Pada hari ini tanggal 19 Rejab 1998 di Tanjung Palas, Teluk Ketapang. Ini warkah yang aku tuliskan. Aku tulis dalam kata berhutuk. Selesai salat berdoa untuk umat Melayu. Aku tidak panggil Jawa, tidak panggil Bugis, aku panggil Melayu sebelumnya. Kita satu bangsa yang sama. Jangan lagi panggil Jawa, panggil Bugis, panggil Melayu, kata Raja Haji. Aku daripada Bugis, kata Raja Haji. Tapi aku lah bangsa Melayu. Dan di tangan kananku, aku kan? Di karang kiriku, dari Al-Kharid. Aku nak pesan bahawa aku sedang ditipu oleh tenteraku aku sendiri tadi ketika kita solat kita solat panjang berdoa kepada Allah untuk menentang Belanda tiba-tiba kawan bangkit tikam kawan sebelah rupa-rupanya kawan melipat rasuah daripada Belanda berwajah Melayu berhati Belanda kalahnya Raja Haji bukan kerana tidak kuat perjuangan tetapi ditipu oleh tenteranya sendiri sejarah malam ini janganlah kita ulang sekali lagi kita lihat bagaimanakah pengorbanan dilakukan Syekh atau sama pelama ini menentang siam dan tokoh besar kita ini telah syahid di Cheno di kawasan Nauru sekarang. Syed Daud kembali ke Mekah memimpin angkatan tentera Melayu untuk kembali menentang penjajah. Tetapi penjajah telah masuk dengan hebatnya ke seluruh alam Melayu. Dibantu oleh Syekh Ahmad Abdul Rashid Banjari daripada Banjarmasin. Mereka adalah satu Umat yang sama. Tidak ada sempadan negara. Ketika kita dijajah British. Sebahagian besar daripada orang Melayu. bersama British sekali lagi. Berwajah Melayu. Berhati British. Mereka bekerja sebagai mata-mata. Mereka bekerja sebagai pion British. Mereka bekerja sebagai tentera British. Mereka bekerja sebagai spy British. Mereka bekerja sebagai ketua kapal British. Kerani British. Dan itulah yang telah berlaku dalam sejarah negara kita. Mereka datang mula-mula sekali menubuhkan sekolah. Pertama kali mereka menubuhkan Penang Preschool di Pulau Pinang Tujuanlah untuk murtadkan bangsa Melayu. Tetapi bangsa Melayu tidak masuk sekolah ini. Yang masuk sekolah inilah orang Cina dan orang India. Dan orang Cina dan India dikristiankan dengan mudah oleh British. Orang Melayu ada beberapa orang yang masuk Penang Preschool. Yang kemudiannya walaupun tidak Kristian. Tetapi jiwanya hidup sama British. Yang Pakat yang pakai kot macam saya. Yang makan breakfast seperti British. Pakai suit dan garpu. Pakai tie. Dan menghina Melayu. Itulah yang dilatih di sini. Ketika kita dijajah. Dan British membuka sekolah-sekolah. Inilah golongan yang dilatih oleh British. Di sekolah-sekolah misionari Dan mereka sangat berjaya. Tetapi mereka mengatakan. Walaupun kami boleh mengubah pemikiran orang Melayu. Tetapi mereka tidak dapat dimutakkan. Mereka hidup seperti British. Sekali-sekala pergi gereja. Tetapi tidak menjadi Kristian sepenuhnya. Dan inilah yang dilatih, oleh British ketika mereka berada di negara kita. Mereka menjadikan ada sembilan kawasan. Tumpuan utama untuk menjadi pusat Kristian di alam layu. Ketika kurun 19 lepas. Pertama ialah Sumatera Utara. Kalimantan, Sulawesi Utara. Sulawesi Barat, Merupu, Papua, Flores, Flores, Samba dan Timur Barat. Itulah tempat pusat-pusat yang di pasti oleh mereka untuk tujuan mesin meri yang terus berjalan sampai hari ini. Tuan-tuan semati, kita dijajah dan kita dimakan oleh penjajah sebagaimana gambar ini. Kita ingat bagaimanakah hadis Rasulullah yang diwayatkan oleh dalam hadis yang sahih. Rasulullah SAW Yoshek, antada alikum alum mingkul ofok hampir-hampir kamu akan didatangi oleh seluruh bangsa seluruh ufuk datang kama tana aklah ila qasatiha sebagaimana mereka yang sedang menghadapi hidangan makan mereka kila mereka ditanya Rasulullah ya Rasulullah famikil latayumizin apakah hari itu kita sedikit kata Rasulullah qala la walakinnakum ghasaun kawasan asail as ketika itu kamu sangat ramai tetapi kamu sangat lemah seperti buih di lautan. Dan Rasulullah mengatakan, "Yujal al-luhan fi qulubikum wa yunzal ar min qulubi adawikum yuhibbukum ad-dunya wa qaratukum al-maut." Sebab ketika itu Allah telah cabutkan, Allah campurkan waham dalam hati kamu. Allah campurkan perasaan takut gerun daripada musuh kamu disebabkan lihabikum ad-dunya, kamu cinta dunia. Wa kalau hati kamu maut sebab kamu benci mati, maka kamu akan dijajah. Ketika kamu tidak berjihad lagi, kamu mengumpulkan harta untuk dunia. Tumpuan dunia adalah untuk hidup dunia. Dan kamu cintakan dunia. Kamu bencikan kematian. Kamu akan dijajah Rasulullah. Kamu akan dimakan sebagaimana kamu ini. Sebagaimana mereka makan di darah atas meja makanan, begitulah kamu akan dimakan. Benar-benar kita saksikan dalam kurun ke 19 20 kita dimakan oleh seluruh penjajah. Itulah sejarah kita, Tuan-Tuan. Dan kita ingat kembali perjuangan dilakukan oleh ulama kita. Yang dilakukan oleh Syekh Nawawi Al-Bantani. Dilakukan oleh Syekh Daud Patani. Dilakukan oleh Syekh Abdul Salam Al-Bantani. Dilakukan oleh Syekh Ahmad Patani. Toko Palu, Dan rakyat mereka. Mereka telah melantik Sultan Zainal Batin ketiga sebagai khalifah umat Melayu. Tetapi sayang, British telah menyedari. British segera masuk ke Terengganu dan Sultan Zainal bin ketiga tidak lama bertahan dan akhirnya Baginda wapak. Mereka Baginda telah mangkat. Tuan-tuan seorang lagi tokoh yang dilantih di Mekah ialah Raja Ali Kalana yang supaya pertahankan Pulau Riau daripada penjerobohan Belanda tetapi saya tentera Raja Ali Kalana telah bertewas. Pulau Penyengah telah dibakar hangus oleh Belanda dan Raja Ali Kalana telah Berpindah ke Singapura dia dilantik menjadi mufti pertama Singapura inilah raja Ali katana yang dilatih di Mekah supaya kembali ke tanah air menentang penjajahan tadi sultan Zainal Abidin ketiga dilatih di Mekah supaya berjihad di alam Melayu dibantu oleh Toko Paloh tetapi British telah masuk selepas kematian Toko Paloh dan inilah tokoh yang tidak kurang penting hebatnya iaitu keturunan daripada Panglima Pertani. Namanya Tuan Guru Haji Osman Seni ataupun kita panggil Tok Botok. Dia dihatta ke Pahang daripada Kapal Pendek, Kapal Pendek Kelantan. Di Pahang tidak ada orang alim, terpaksa mengimport daripada orang Kelantan. Tujuannya untuk dijadikan sebagai mufti Pahang pertama dan melatih pemuda-pemuda Pahang untuk berjuang. Maka dia telah mengasuh Mak Kila Tok Gajah Datuk Bahaman dan diberikan ilmu perjuangan jihad. Tok Janggut demikian juga. Tapi saya, orang Melayu bukan bersama perjuangan ulama tapi mereka bersama dengan penjajah. Ini ialah dua tiga orang Melayu yang telah bekerja dengan British sebagai tentera British yang bertugas untuk menangkap perjuangan para ulama. Termasuk perjuangan Makila, perjuangan untuk janggut, mereka ditugaskan untuk menangkapnya. Mereka lah tentera Malay Regiment. Ia dilantik oleh British untuk tujuan untuk menangkap para ulama. Dan moyang kita sangat setia kepada British. Mereka bekerja untuk British. Dan itu sejarah yang telah berlalu. Mari kita ambil intibat. Kita, Alhamdulillah kita merdeka. Kita menyambut kemerdekaan. Dan hari itu, para ulama' yang berjuang selama ini Tidak ada dalam perisai kemerdekaan Mat Kilau tidak ada Datuk Muhammad tidak ada Syekh Ahmad Potoni tidak ada Ulama' kita tidak ada Yang adalah orang lain Sama sekali yang kita tidak, -tidak tak, tak tahu perjuangan mereka Dan kita merdeka Alhamdulillah Apakah maksud merdeka? Merdeka adalah nefrija Nefrija ibadat menjadi debat ibadat ila rabb ibadat dan rabb keluar daripada menyembah semua kepada menyembah Tuhan yang mencipta manusia bin baqi dunia ila sat akhirah daripada kesempitan dunia kepada keluasan akhirat sayang sama sekali konon laka dinafikan oleh penjajah konon pahang konon kedah dan perak dikatakan tidak wujud sama sekali dan untuk mereka kita harus menerima kemerdekaan satu undang-undang yang tidak ada kena mengena kita sama sekali. Undang-undang yang asing. Tidak ada kena mengena dengan kita sama sekali. Yang asing pada orang Melayu, asing pada orang India, asing pada orang Cina. Itulah hakikatnya. Dia menjadi undang tertinggi negara kita hari ini. Dan kita meninggalkan undang, -undang Melaka. Undang, -undang Faham yang telah tertulis. Dan kita masuk era yang baru. Ketika di Melaka kita harapkan riba. Selepas kita merdeka, kita kembali mengamalkan riba sistem ekonomi kita ialah kapitalisme, liberalisme, pragmatisme yang menjadikan riba sebagai asas kepada ekonomi kita. Dalam pendidikan kita mengamalkan sekularisme sebagaimana kita berubah sama sekali pada zaman perjuangan para ulama kita di petani ataupun di seluruh alam raya. Dalam ekonomi Allah mengatakan Allah al wa haram riba Allah mengatakan juga beli dan mengharamkan riba. Allah dan Rasul mengisahkan riba sebagai perperang kata riba dan dia menjadi asas kepada ekonomi negara kita hari ini. Dan siapakah kita? Saya serahkan kepada tuan untuk kita sama dalam negeri. Dan kita mengambil sebahagian dalam ibadah kita sangat patuh. Salat, puasa, tetapi dalam ekonomi kita tinggalkan. Dan Allah mencabar kita. Alhamdulillah syaitan rajim. Apa tu menu Nabi kita? Bata ku Nabi Allah. Fama juzum illa khizu fil hayatun dia. Wa yu ma'atumati yurudu illa al Surah Apakah kamu beriman dengan sebahagian kitab? Kamu kafir dengan sebahagian lain? Tidak ada balasan di akhirat nanti mereka yang melakukan demikian kecuali kehinaan di dunia dan di hari kiamat akan dikembalikan kepada azab yang sangat pedih. Hanya menerima sebahagian Islam meninggalkan sebahagian lain. Ibadah, puasa, haji kita terima. Ekonomi dan pendidikan kita tinggalkan dan kita mengambil kemalolo sebagai asas ke depan kita dan alhamdulillah 16 September kita masih September kita telah membentuk kerajaan Malaysia dengan catatan dengan Sabah dan Sarawak asalnya Singapura dan akhirnya Singapura keluar kembali kita membina negara kita alhamdulillah negara yang kaya raya ini dengan pertolongan pemimpin-pemimpin yang berkali-kali telah membentuk satu suasana ekonomi yang sangat indah. Kita telah menghasilkan kelapa sawit yang terkenal dunia. Kita juga mula menggali minyak petroleum dan negara kita kaya raya. Kita ada F1 tetapi kadang-kadang kita tersalah bersyukur. Kita merayakan kemenangan kita dengan Arab. Cukup malam. Petronas yang Allah berikan minyak yang banyak tetapi kadang-kadang kita tersilap langkah. Kita mengerayakan seperti demikian. Mari kita berikir siapa kita. Alhamdulillah. Kita juga muka universiti, college, sekolah tinggi. Dan kita keluar ke pegawai, kita yang ramai. Ia berfungsi untuk membina negara kita. Kita juga membina bangunan tinggi dunia. Menaruh Petronas masih kekal. Bangunan kembar yang paling tinggi dunia. Demikian juga kita membina menara merdeka. Satu yang sangat tinggi. Yang sekarang disahkan sebagai bangunan kedua tertinggi dunia. Negara kecil Malaysia mempunyai menara yang tertinggi kedua dunia selepas Burj Khalifa di Dubai. Bukan di Rusia, bukan di Amerika, bukan di China. Malaysia tempat nombor dua bangunan paling tinggi. Bukan main-main. Dan tuan yang semati dan reswah kita juga tinggi. Bangunan kita tinggi dan reswah kita yang tidak sepatutnya berlaku. Pegawai jawatan awam sebanyak 2,424 kes melakukan reswah. Ini dikeluarkan oleh statistik negara kita. Dan dilaporkan oleh akhbar bukan lagi sebagai satu rahsia. Tetapi rahsia terbuka. Dan kita lihat dalam cost of doing business yang dikeluarkan oleh The Wall Street Journal Malaysia tercorok dalam konteks kita sangat buruk dalam konteks rasuah berkaitan dengan bisnes. Ini bukan kita gembira melihatnya. Kita berdua cita. Dan rasa sama samalah kita berfikirkan apakah yang kita balas kepada pembangunan yang Allah berikan rezeki yang banyak kepada seluruh negara kita. Dan kita juga menghasilkan 1,159,000 anak luar nikah sehingga 2013 ini dikeluarkan oleh statistik JPN. Statistik ini bukan rahsia lagi. Ia dilakukan dalam akhbar kita. Dan supaya kita berfikir. Kita sudah merdeka. Kita tanam benih bersama ketika kita merdeka. Dan sekarang benih yang kita tanam telah tumbuh. Kita harapkan buah yang manis. Tetapi buah yang beracun yang kita petik hari ini. Kita sama-sama bertanggungjawab. Tuan-tuan. Kita dilanda oleh LGBT sekarang. Jangan takut untuk sebutnya. Dan dia akan merebak dan sekarang dunia mengatakan kenapa Malaysia diskriminasi terhadap golongan ini sebab ialah hak asasi manusia. Dan kita lihat dalam hadis Allah mengatakan inna min amal alat asah wa syaratiha ayat tapi al-rijal bin rijal wa nisa bin nisa antara hari kiamat, tanda hari kiamat ialah lelaki berpadan dengan lelaki dan wanita berpadan dengan wanita. Dan inilah yang kita sedang hadapi sekarang. Dan kita ingat kembali satu negara yang aman. Yang Allah sebut dalam surah sahabat. Untuk kita ambil perhatian. Dan Allah menyebutkan bumi ini. Bumi yang sangat subur. Azubillah syaitan rajim. Lapadka nabi sabin. Lezabim fi maskin ayah. Jannatan yang yamin. Washiman. Kulmi rizka rabbiku. Masyukurlah. Baldatun tagatun warban wafur. Dan sesungguhnya dalam kehidupan. Kaum sahabat mereka terdapat tempat tinggal mereka sebagai ayat untuk kita berfikir. Ada dua kebun di kanan dan kiri. Kulu kulu mirzki rabbikum wa maka Makanlah rezeki yang Allah berikan. Bersyukurlah. Dan berlatun tabatun, betul Bumi yang indah. Allah yang pengampun. Tapi sayang. Apabila mereka Allah berikan nikmat yang banyak, rezeki yang banyak, mereka berpaling kepada Allah sebut, "Fa'ratu fasnalihim salal alamin." Wabadan hum bi jannatihim jannatain zawatai ukhlin famti wa asri mubashir min sirin qalil dan apabila mereka paling berbenaran kami hatta bala banjir yang disebut sailal arim ia musnahkan tanpa mereka benar dan kami tukarkan kebun dua kebun mereka dengan dua kebun lain yang hanya punya buah yang pahit Zawatay Oakland Fountain. Buah yang pahit, tadi tu kebo yang cantik. Tetapi bila mereka berpaling perkembangan, Allah tukar dengan buah yang pahit. Waslin dan puah yang tidak berbuah. Wasya'im min sering kolin dan sedikit buah berdara. Yang Yaman tempat sahabat ini masih ada pokok sidr sampai sekarang. Dan terkenal dengan madu sidr yang Allah tukarkan kebun yang indah dengan pohon sidir yang sedikit. Dan hari ini orang Yaman masih memungut madu daripada pohon sidir yang Allah gantikan kebun yang besar dengan pohon yang pahit dan sedikit buah sidir dan pohon asal yang tidak berbuah. Apa yang Allah sebut? Dan ikan zanuhum Inilah perasaan mereka yang kafir. Walhal wahal ilal Apakah perasaan mereka yang kafir? Kecuali apa yang dilakukan oleh Allah kepada kawan sahabat. Marilah kita sama-sama fikir Jangan-jangan kita mengulang kembali kisah penduduk sahabat yang Allah berikan rezeki yang melimpah. Tetapi kita berpaling daripada kebenaran. Dan marilah kita segera kembali kepada kebenaran. Sebab Sayyidina Umar pernah berkata, Nanu Qawman Islam. Kita lah satu kaum yang Allah muliakan dengan Islam. Faizab Tawana Al-Izzah Sekiranya kita mencari kemuliaan selain daripada Allah. Maka Allah akan hinakan kita. Selamat menyambut Hari Malaysia dan kita harus rapatkan perpaduan. Apakah perpaduan yang harus kita lakukan? Kepada ekonomi, ekonomi akan merudum dan kita akan berpecah. Bangsa juga tidak boleh jadikan asas perpaduan sebab kita lihat bangsa Melayu menindas bangsa sendiri. Keraton Jawa menindas bangsa mereka sendiri. Dan bangsawan petani belok pada perjuangan Melayu sendiri. Melayu tidak menjadikan asas pada peperaduan yang boleh kita jadikan asas kepada depan ialah a'udzu billahi syaitanir rajim wa ta'assamu bihabillahi jami'a wa la tabarruku wa asykuru nikmatullah 'alaikum iskuru antum ada empat dapat menukukum wa ikhwana wa kun antum la syafa tutim wa kun ta'ala syaftim minan fa qadza kum minha kadzalik lakum tahtadun surah zin hanya inilah ramuan perpaduan kita yaitu perpaduan yang diasaskan pada Allah. Berikan teguhlah kamu kepada Allah seluruhnya. Jangan kamu bicara berat dan ingatlah nikmat Allah atas kamu. Ketika kamu bermusuhan, orang Quraisy bermusuhan, lalu Allah satukan hati mereka. Fallah fabin kulkum, perukikum. Pas waktu ikhwana dan kamu menjadi persaudaraan dengan nama Allah. Sedangkan kamu sudah ada di atas lubang neraka. Wa kuntum ala syafir syafir seperti minan nar kamu sudah ada di pinggir raka. Fa'anfazakum lalu Allah selamatkan kamu. Kazaikum lakum ayatihi tahtadun. Demikianlah Allah menjelaskan ayatnya. Mudah-mudahan kamu mendapat petunjuk. Itulah berkali perjuangan kita yang panjang. Soalan belum jawab. Siapakah kita sebenarnya? Saya tinggalkan soal itu pada para jemaah sekalian. Dan saya tutupi. Saya minta maaf banyak-banyak kalau saya tersalah. Dan saya tutup dengan pemilik topik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.